Oleh itu, untuk peringkat awal, kita meminta supaya mereka melaporkan kepada polis jika mereka berkeinginan untuk pulang ke tempat kerja ataupun rumah masing-masing. Mereka boleh mula melaporkan kepada polis melalui online, iaitu melalui apps Gerak Malaysia, yang mana ini adalah kolaborasi antara PDRM dan KKMM mulai 25 hari bulan April nanti. Jadi mulai 25 bulan April bolehlah mereka melaporkan, memohon kepada pihak polis secara online, maklumkan nama mereka, berapa jumlah keluarga mereka dan sebagainya untuk mereka pulang ke Kuala Lumpur, dan daripada mana mereka, daripada kampung mana dan sebagainya, supaya kita boleh dapat lebih detail, supaya kita boleh bandingkan adakah mereka daripada kawasan merah, kawasan hijau dan sebagainya. Jadi kita boleh dapat detail. Bagi mereka yang tidak mempunyai telefon yang membolehkan mereka mendaftar secara online, mereka boleh melapor di balai-balai polis yang berdekatan. Bukan mesti balai polis daerah, tetapi juga balai-balai polis kecil yang berhampiran mereka, untuk memaklumkan dan memberikan detail tentang diri mereka. Walaubagaimanapun, untuk mengelakkan kesesakan di balai-balai polis, mereka perlu membuat temu janji dengan polis, telefon dulu ke balai polis, buat temu janji supaya kita boleh aturkan dari segi pergerakan mereka untuk ke balai polis dan sebagainya. Walaubagaimanapun, perkara ini masih di dalam kajian. Ya. Jika pergerakan akan bermula pun, saya percaya mungkin bermula selepas 1 Mei nanti. Sebelum itu, kita masih lagi kita jangka adalah di dalam peringkat kajian kita. Dan tidak ada jaminan lagi, ya, kerana setakat ini kita masih lagi menunggu laporan yang akan bermula pada 25 bulan nanti. Jadi setiap report, setiap laporan ke balai polis ataupun online pun bermula 25 bulan. Dan waktu masa itulah kita akan melihat seramai mana yang nak pulang dan sebagainya. Barulah kita boleh merancang. Dan barulah kita boleh mengeluarkan SOP-SOP tertentu yang lebih, yang ketat dan sebagainya.